Assalamualaikum. Saya Zainal Abidin, Tuan Mahaguru 58 daripada blog Mahaguru 58. Nak tanya pendapat Tuan, kenaikan harga minyak mendadak ni, apa pendapat Tuan? Memang terkejut lah. Adakah Tuan puas hati? Tak puas hati. Jadi ada apa-apa yang you nak cakap dengan Abdullah Badawi, silakan. Tak ada apa-apa. Saya cakap lain kali naik tu janganlah banyak sangat. Okeylah, terima kasih. Assalamualaikum, sahabat. Saya Zainal Abidin, Mahaguru 58, penulis blog. Nak tanya pendapat sahabat tentang kenaikan mendadak ni, apa yang you nak cakap? Tangi Pak Lah, bagus. Pak Lah bagus. Yes, hidup Pak Lah. Hidup Pak Lah. Rakyat makin lama makin lelah. Lelah. Okey, Assalamualaikum. Terima kasih. Begitulah tuan-tuan, reaksi spontan orang ramai di mana saya menemu ramah pemandu-pemandu. Assalamualaikum sahabat. No comment. Ya, government servant. Harga minyak naik. Harga minyak naik begini mendadak. Ya. Kalau dia buat sebelum pilihan raya, you rasa macam mana? Keputusan pilihan raya berubah tak? Berubah. Mesti berubah. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya penulis blog tuan. Okey. Mahaguru 58. Nak tanya pendapat tuan tentang kenaikan harga minyak mendadak ni. Macam mana? Kata tak naik tapi naik juga encik. Kata tak naik tapi lepas election harga minyak lah, beras semua pun naik. Ya. Orang cakap kerajaan BN, kerajaan barang naik. No comment lah. Baiklah, terima kasih tuan ya. Selamat mandu. Okey, terima kasih. Begitulah tuan-tuan, pendapat orang ramai tentang kenaikan harga minyak ni. Assalamualaikum. Macam mana pendapat you tentang kenaikan ni? Patut ke tak patut? Patut lah. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum tuan. Saya nak tanya pendapat orang ramai. Saya Mahaguru 58 daripada blog Mahaguru 58. Ni kenaikan secara mendadak ni, apa pandangan you? Pandangan saya tak puas hati lah sebab secara spontan yang beritahu ni masalah kewangan semua ni. Ya. Jadi kalau sekiranya BN ni dia buat benda ni sebelum pilihan raya, you rasa berubah tidak keadaan? Berubah. Memang berubah lah. Berubah banyak kan. Alright. Okay, okay tuan. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum sahabat. Ya. Saya penulis blog Mahaguru 58. Ya. Nak tanya pendapat tuan tentang kenaikan ni. Adakah tuan rasa patut atau tak patut? Tak patut. Hah? Mestilah tak patut ya. Sebab dia naik mendadak dah. Dah macam keju jadi pula ya dalam habis. Itulah dia orang cakap kerajaan BN, kerajaan barang naik. Macam mana you punya apa tu? Rasa rakyat patut buat apa ni? Tak terkata. Begitu terkesan sekali. Baiklah, terima kasih nah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya seorang penulis blog tuan. Mahaguru 58. Nak tanya pendapat tuan tentang kenaikan harga minyak ni. Adakah tuan rasa patut atau tak patut? Sebab dia naik mendadak nah. Dia orang semua kena kabut dah. Betul. Jadi ada apa-apa nak cakap dengan Abdullah Badawi, boleh keluar dalam YouTube ni. Kalau boleh, jangan naik dah. InsyaAllah. Terima kasih tuan ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum sahabat. Saya seorang penulis blog Mahaguru 58. Ya bang. Nak tanya pendapat tuan tentang keputusan kerajaan menaikkan harga segini. Oh bagus lah. Bagus ya. Lagi murah daripada Singapura. Oh ya. Lagi murah daripada US. Murah lagi murah. Paling murah sekali di dalam rantau Asia. Betul? Rantau Asia. Kan? Maka elok lah. Maka untung lah dia bang. Yang untungnya Pak Menteri. Lebih buang lah. Yang mana hamba rakyat ni. Makin lama makin melarat lah. Baik, terima kasih tuan. Tapi macam mana pun tanya sebab lagi murah daripada US semua lagi murah. Okey tuan, itu bidalan juga. Bidalan yang baik tu. Assalamualaikum. Terima kasih. Okeylah tuan-tuan, gitulah suasana semakin lama semakin kalut di Bandar Tun Razak, di pekarangan stesen minyak BP. Seperti di belakang sana tuan-tuan boleh tengok kenderaan berpusu-pusu dari semua arah.
ini saya nak keluar daripada tempat parking lot saya pun akan bermasalah ni. Itulah keputusan kerajaan menaikkan harga minyak secara mendadak. Ini menambahkan keselesaan rakyat. Betul tak tuan? Ya betul. Saya setuju. 800% ataupun 30% pada harga minyak naik. Iyalah. Menambahkan apa ni kesenangan rakyat lah. Hiduplah Abdullah Badawi. Dia seorang aja hidup. Rakyat semua mampus. Dia mati dulu abang. Mudah-mudahan. Sebab kata orang kalau 40 orang mengaminkan tu memang jalan. Ya. Assalamualaikum. Okeylah tuan-tuan dan puan-puan, begitulah apa ni laporan terkini daripada Bandar Tun Razak di pekarangan stesen minyak BP. Sekian, terima kasih.